sebelah sana tuh. Ada. Yang ayah. Oh, dapat. Mau nih, Kak. Dapat belalang. Dek, ini belalang, Dek. Ayah dapat, Dek. Ini belalang. Nih, belalang. Lihat enggak? Ya. Iya. Belalang. Ya, belalang, Dek. Entok, Pak. Awas, Kak. Pantong, Pak. Iya, Rek, saya nakal, Mam. Dek. Ayo, Dek. Dek, awas, Dek. Dek, ayo, Nih, jenis. Ini. Ei. Dia dicampak warna naon. Warna naon? Hah? Warna naon, yuk. Ini namanya naon? Bahasa Sundanya apa, Dek? Enggak ada. Bahasa Sundanya itu simet. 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 Nih, Dek, belalang. Belalang. Nih. Takut. Enggak apa-apa. Baik kok tuh. Dia enggak punya sengat, Dek. Tuh. Nih. Main abu aja. Ya udah tuh. Ini lepasin belalangnya. Lepasin ya belalangnya ya. Mana belalang? Nih belalang. Ini belalang. Pegang, lepasin ya. Nih, lepasin nih. Belalang. Lepasin ya. Ini, Dek. Dadah belalang. Kamu pulang dulu.